Assalamualaikum, good morning. Nama saya Nomi Aziz. Saya menetap di Kelang, Selangor. Saya berasal daripada Kedah. Hari ini kita akan membuat French Macatins. Dessert ni berasal daripada negara Perancis dan mula terkenal di Malaysia pada tahun 2010. Pembuatannya agak cerewet, tetapi hasil yang kita akan dapati daripada pembuatannya amat membungakan hati. Jadi oleh itu, jom kita buat French Macarons. See you.